Pada episod lepas, kita telah belajar teknik tadabur sepotong ayat secara individu. Ingat, tadabur adalah proses membaca dan merenung ayat sambil memikirkannya secara teliti bagi mengambil pengajaran umum. Penelitian dapat meningkatkan pemahaman dan mungkin juga dapat mencungkil pengajaran tambahan terutama pengajaran yang tersirat. Kemudian kita buat tazakur iaitu hasilkan resolusi peribadi agar kita dapat beramal atau mengambil tindakan yang seharusnya pada tahap kedua ini kita akan cuba mengaitkan ayat sebelum atau selepas bagi meningkatkan pemahaman renungi ayat berikut kamu wahai umat Muhammad adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah umat manusia kerana kamu menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang salah buruk dan keji serta kamu pula beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman surah ali imran 310 pada bahagian pertama ayat ini Allah menyatakan bahawa umat Muhammad adalah umat yang terbaik bagi faedah manusia. Ini menunjukkan umat Muhammad mendapat suatu pengiktirafan istimewa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kenapa umat ini terpilih menjadi umat terbaik? Bagi memahami ayat ini dengan lebih baik, kita tidak seharusnya terlepas pandang tiga perkara yang disebut pada bahagian kedua ayat tersebut iaitu satu menyuruh berbuat perkara baik, kedua melarang perkara yang salah dan ketiga beriman kepada Allah maka apabila dikaitkan bahagian pertama dan kedua ayat ini dapatlah disimpulkan bahawa umat Muhammad adalah yang terbaik kerana mempunyai sebab. Pertama, umat ini menyuruh kepada kebaikan, kedua, melarang kepada kemungkaran dan ketiga, umat ini beriman kepada Allah. Bukankah umat ini terpilih secara begitu sahaja tanpa sebarang sebab? Bermakna orang yang tergolong dalam umat yang terbaik adalah orang yang melaksanakan tiga perkara iaitu menyuruh kepada kebaikan melarang kepada kemungkaran dan beriman kepada Allah. Inilah teknik mengaitkan suatu ayat atau satu bahagian ayat dengan suatu ayat atau bahagian yang lain. Untuk tazakur, masukkan perkataan saya iaitu kalau saya nak tergolong dalam umat yang terpilih, ada tiga perkara yang perlu saya lakukan untuk melayakkan diri iaitu menyuruh kepada kebaikan, melarang kepada kemungkaran dan beriman kepada Allah. Dengan mengaitkan bahagian pertama dan bahagian kedua ayat ini dapatlah kita kefahaman yang lebih menyeluruh tentang ayat tersebut perlu menyuruh kepada kebaikan melarang kepada kemungkaran dan beriman kepada Allah untuk tergolong umat terbaik Janganlah sangka mendapat pengiktirafan sebagai umat terbaik hanya kerana dilahirkan sebagai umat Nabi Muhammad. Mari kita cuba tadabur ayat berikut pula iaitu ayat 7 dari surah Ali Imran. Ayat ini sedikit panjang. Dialah yang menurunkan kepadamu, wahai Muhammad, kitab suci Al-Quran. Sebahagian besar dari Al-Quran itu ialah ayat-ayat muhkamaat yang tetap, tegas dan nyata maknanya serta jelas maksudnya. Ayat-ayat muhkamaat itu ialah ibu atau pokok isi Al-Quran. Dan yang lain lagi ialah ayat-ayat mutasyabihat, yang samar-samar tidak terang maksudnya. Oleh sebab itu timbullah faham yang berlainan menurut kandungan hati masing-masing. Adapun orang-orang yang ada dalam hatinya kecenderungan ke arah kesesatan, maka mereka selalu menurut apa yang samar-samar dari al-Quran untuk mencari fitnah dan mencari-cari takwilnya, memutarkan maksudnya menurut yang disukainya, padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya, tafsir maksudnya yang sebenar melainkan Allah dan orang-orang yang tetap teguh serta mendalam pengetahuannya dalam ilmu-ilmu agama berkata, kami beriman kepadanya, semuanya itu datangnya dari sisi Tuhan kami dan tiadalah yang mengambil pelajaran dan peringatan melainkan orang-orang yang berfikiran. Surah Ali Imran, Ayat 7 Apakah tadabur anda? Kemudian renungkan hubung kait antara ayat berikut. Berikut adalah antara pengajaran yang boleh diambil. Satu, kitab Al-Quran adalah diturunkan dari Allah. Dua, kitab Al-Quran adalah diturunkan dari Allah. Terdapat dua jenis ayat di dalam Al-Quran iaitu ayat-ayat muhkamat iaitu ayat yang jelas terang maknanya dan merupakan isi dan pokok pengajaran utama. Dan yang kedua adalah ayat-ayat mutasyabihat iaitu ayat yang mempunyai makna yang samar-samar dan tidak ada sesiapa selain Allah sahaja yang mengetahuinya, mengetahui maksudnya secara mutlak. Tiga orang yang hatinya ada kecenderungan ke arah kesesatan, maka orang seperti ini akan mentakwil ayat-ayat mutasyabihat untuk memutar belit maksudnya serta menimbulkan fitnah. Empat. Adapun orang-orang yang berilmu akan berkata, kami beriman kepadanya, semuanya itu datangnya dari sisi Tuhan kami lima. Hujung ayat menyatakan hanya orang yang berfikir sahaja yang akan dapat mengambil pelajaran. Kita sentuh tentang ayat mutasyabihat. Sebagai orang yang mentadabur ayat Al-Quran, sememangnya dari semasa ke semasa kita akan berjumpa dengan ayat-ayat mutasyabihat iaitu ayat-ayat yang maknanya agak samar-samar. Ayat seperti ini mungkin membawa satu maksud atau mungkin juga membawa maksud yang lain. Maka janganlah hairan jika bertemu dengan ayat-ayat sebegini kerana sememangnya Allah telah menerangkan kewujudan ayat-ayat seperti ini. Tetapi yang penting, bagaimana kita hendak pastikan kita memahami ayat tersebut? sebut dengan betul. Ayat ini juga menerangkan peranan hati dalam mentadabur al-Quran. Haruslah hati kita penuh ikhlas dan bersedia menerima apa-apa sahaja pengajaran dari Allah. Buka minda dan lapangkan hati. Elakkan daripada mempunyai prasangka atau keinginan untuk menafsir ayat-ayat mutasyabihat untuk kepentingan diri kerana dijelaskan orang yang mempunyai kecenderungan ke arah kesesatan akan mencari fitnah untuk ayat ini adalah penting untuk kita kaitkan dengan ayat yang seterusnya iaitu ayat 8. Ini kerana ia akan memberi lebih penjelasan serta panduan bagaimana untuk mengelakkan diri daripada menyalah tafsir ayat-ayat mutasyabihat. Mereka berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami Janganlah engkau memesongkan hati kami sesudah engkau beri petunjuk kepada kami dan kurniakanlah kepada kami limpah rahmat dari sisiMu. Sesungguhnya engkau jualah Tuhan yang melimpah-limpah pemberiannya. Ali Imran 38. Maka mengaitkan ayat tujuh dan ayat lapan adalah satu contoh yang mana mengaitkan suatu ayat dengan ayat selepasnya atau ayat sebelumnya akan dapat membantu meningkatkan pemahaman tadabbur. Mari kita cuba ayat berikut pula yaitu ayat 156 dari surah al-baqarah yaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan mereka berkata sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami kembali. Apakah tadabbur ayat ini? Tadabbur ayat ini mengajar kita apabila ditimpa sesuatu musibah, kita diajar mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun yaitu mengaku dan ingat bahawa kita manusia datang dan kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kita dan segala urusan akan kembali. Ucapan ini bukan sahaja terhadap musibah sesuatu kematian tetapi juga untuk apa-apa kesusahan atau kehilangan yang menyedihkan. Ayat ini juga mengajar kita apabila ditimpa musibah, kembalilah menghampirkan diri kepada Allah. Sekarang kita cuba semak dan tadabur ayat sebelum dan ayat selepas. Kemungkinan kita akan mendapat pengajaran tambahan atau pengajaran yang lebih menyeluruh. Perhatikan pada ayat sebelum iaitu ayat 155. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta hasil tanaman dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Apakah tadabbur ayat ini dan kemudian kaitkan dengan ayat 156 sebentar tadi. Antara pelajaran yang boleh diambil Allah nyatakan sini sungguh Allah akan menguji manusia. Maka jangan hairanlah apabila kita menghadapi sesuatu musibah kerana ia adalah ujian daripada Allah. Dan ujian Allah boleh datang dalam pelbagai bentuk yang menyebabkan hadir perasaan takut atau sedih. Seperti hilang harta, benda atau jiwa atau hasil tanaman atau pendapatan. Dan jika direnung dengan teliti, ada pun manusia sedang berada dalam kesedihan. Ayat ini datang dengan membawa berita gembira. Perhatikan ayat ini menyatakan berilah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar dan uh, apabila dikaitkan ayat 155 dan 156, jelaslah kepada kita musibah yang menimpa kita adalah merupakan ujian dari Allah yang sebenarnya Allah menyediakan khabar gembira untuk kita sekiranya kita terdiri dari orang-orang yang bersabar. Dan antara ciri orang bersabar adalah redha dengan ujian dan kembali menghampirkan diri kepada Allah. Begitu cantik kesinambungan antara ayat 155 dan 156. Tetapi ia tidak terhenti di situ. Sekarang mari kita tadabur dan kaitkan dengan ayat seterusnya, iaitu ayat 157. Mereka itu ialah orang-orang yang dilimpahi dengan berbagai-bagai kebaikan dari Tuhan mereka serta rahmatnya dan mereka itulah orang-orang yang dapat petunjuk hidayahnya. Dalam ayat 157, Allah menerangkan anugerah yang diberikan kepada orang-orang yang bersabar ditimpa musibah iaitu mereka akan mendapat selawat dari Allah. Ya Allah menggunakan perkataan selawat yang juga diterjemahkan sebagai dilimpahi berbagai-bagai kebaikan. Tidak cukup dari itu akan dianugerahkan rahmat dan tidak cukup dari itu Allah akan beri petunjuk hidayahnya. Ambil perhatian bahawa petunjuk hidayah adalah sesuatu yang amat-amat diperlukan oleh manusia. Dalam surah Al-Fatihah yang kita baca pada setiap solat, kita memohon pada Allah hidayah apabila melafazkan ayat 6 yang bermaksud tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Contoh sebentar tadi adalah bagaimana pemahaman tadabbur dapat ditingkatkan dengan mengaitkan ayat sebelum atau ayat selepas. Malah bukan sahaja kita cuba kaitkan dengan ayat serta-merta sebelum atau selepas tetapi juga ayat-ayat yang lebih terdahulu dan ayat-ayat yang lebih terkemudian. Contohnya sekiranya anda sedang tadabbur ayat 10, tak semestinya anda hanya cuba kaitkan dengan ayat 9 dan ayat 11. Tetapi anda boleh juga renung dan cuba kaitkan ayat yang lebih awal lagi seperti ayat 1 hingga 8 atau ayat yang lebih terkemudian seperti ayat 12 hingga 20. Begitulah teknik mengait ayat sebelum dan selepas untuk episod ini. Tadabur perlukan latihan. Lakukanlah tadabur ini dalam kumpulan dan bersama guru. Apabila anda bertukar-tukar fikiran dan mendengar pandangan tadabur orang lain, kemahiran tadabur anda akan bertambah. Untuk episod akan datang, kita akan sentuh 10 disiplin ketika melakukan tadabur.